wanita antara bangsa. Kita menunjukkan kepada dunia, kita mengiktirafkan pencapaian wanita khususnya di Malaysia. Supaya sejasa penting utamakan kesihatan. Betul, kan wanita sehat. Kalau bapa anak lupakan kesihatan, tak boleh macam tu. Sebab kalau kita tak jaga kesihatan, siapa susah? Family kita susah. Bila family susah, negara pun susah. Betul. Ya, sebab itu. Hai, Assalamualaikum. Saya Tizakia. Yes, untuk hari ini kita tahu Hari Wanita International Day. Macam baju ni kata, we are fighting for equality for women, right? Keadilan untuk wanita. Jadi hopefully dengan walk ni, secara besar-besaran orang yang participate, mereka can spread the awareness kepada semua orang lain.